Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu kerana ingin meluangkan masa bersama saya untuk sesi temubual pada malam ini berkaitan psikologi pengembangan kanak-kanak dan remaja. Okay, pertama sekali saya ingin memperkenalkan diri saya iaitu nama saya Muhammad Helmi bin Suhaimi. Salah seorang guru pelatih atau pelajar di Institut pendidikan guru kampus Raja Malewa Negeri Sembilan Pertama, saya ingin melaksanakan sesi temu bual sedikitlah dengan cikgu ataupun mengambil sedikit masa untuk melaksanakan sesi temu ramah ini dan mungkin sesi pada kali ini adalah lebih lebih bersifat tenang ataupun santai sedikit serta tidak terlihat terlalu formal namun begitu, dari antara setiap perbualan kita mungkin kita ingin mendapatkan isi-isi penting lah Dalam formal tu Dalam tidak formal tu Jadi tanpa melengahkan masa Dalam sistem moral pada kali ini, Kita akan membincangkan satu topik Iaitu yang melibatkan tugasan saya sendiri Yang berkaitan dengan psikologi manusia okay. Oleh itu kita akan menyentuh Daripada tiga aspek Iaitu Fizikal Kognitif Dan daripada segi emosi Murid, murid sekolah rendah Okay Okay Pertama sekali Saya ingin cikgu untuk memperkenalkan Bayu data diri cikgu okay, Assalamualaikum ha, Nama saya assalamualaikum. Izzah Nazira binti Sohaimi aa, Saya guru aa, Yang mengajar di Sekolah Rendah Arab Melimau Pasir okay, aa, Pengalaman saya mengajar Belum sampai setahun lagi <coughs> Okay, belum sampai setahun lagi uh, Tapi Alhamdulillah lah dapat banyak lah pengalaman dalam tempoh yang saya dah mengajar ini Okay hmm. ini Ada apa, apa lagi? Sebelum tu, cikgu belajar di mana? Sebelum posting ke sekolah 5 Pasir? Okay, sebelum saya posting di sekolah rendah Arab 5 Pasir saya uh, ada juga praktikal ataupun menjadi guru ganti Tapi semuanya di peringkat sekolah menengah lah. uh, Iaitu salah satunya di sekolah SMK dan Anum sebagai guru ganti Dan juga SMK uh, Sutama Ataupun uh, Apa nama panjang dia? Eh? Lupa lah Okay Okay Uh, nama, uh, nama sekolah tu SMK Sutama lah uh. uh. Di situ uh, sekolah yang saya menjalankan praktikal selama 3 bulan di sana hmm. Faham? Uh -uh. Okay, seterusnya kita lanjutkan sesi temuan bual ini dengan memasuki topik perbincangan kita Yang pertama iaitu dengan melihat daripada aspek perkembangan fizikal Okay, untuk Soalan yang pertama, uh -uh. saya ingin bertanyakan kepada Cikgu tentang perkembangan fizikal. Apakah, apakah sedikit sebanyak yang Cikgu faham tentang perkembangan fizikal ini? Okey, perkembangan secara fizikal adalah lebih kepada tumbesaran seseorang pelajar atau seorang individu itu. Okey. Uh... Physical ni lebih kepada uh, kita apa yang kita boleh lihat. Okey, apa yang kita boleh lihat terhadap seseorang itu contoh dari segi tubuh badannya. Okey, ketinggian, uh, berat badannya ataupun uh, secara uh, apa orang kata lebih kepada sikap uh, kita boleh tengok daripada fizikal. Okey itu semua tindakan mereka jugalah ha tindakan mereka juga kita boleh lihat uh, secara fizikal okey itu semua kita boleh nilai secara uh, mata kasar kita secara berhadapan okey okay. uh, okay. okey okey seterusnya ha uh -uh. uh, adakah perkembangan fizikal ni mempengaruhi sifat seseorang murid sebagai contoh uh -huh. uh, macam yang kita dapat lihat kalau seseorang murid tu badannya tegap ataupun aa, sas tegap ataupun sasa dia cenderung untuk menyertai banyak aktiviti sukan berbanding dengan murid yang badannya cengkung dan kurang bermaya mungkin disebabkan badannya yang begitu mungkin dia ni sukar untuk mendapat kawan dan sebagainya ataupun kurang bersosial dengan rakan-rakan kerana tubuh badannya yang agak berlainan daripada murid lain adakah cikgu setuju dan berikan pandangan Okey. <coughs> Secara fizikalnya, okey, dari segi sudut perbezaan sesuatu fizikal daripada satu pelajar ke pelajar yang lain ataupun dari satu murid ke murid yang lain. Okey, macam yang a uh, Adik Helmi beritahu tadi, okey, contoh kalau satu pelajar itu, okey, andai kata berat badannya berlebihan, okey. Berlebihan a uh, lepas tu Uh, manakala kawan yang lain pula berat badannya fit ataupun uh, normal okey lebih kurang yang normal lah okey mana kita nak nilai okey contoh nak menilai seseorang daripada tubuh badan itu tidaklah menentukan kecergasan seseorang pelajar itu okey sebab ada sahaja pelajar yang mungkin kita lihat Aa, berat badannya agak Berlebihan tetapi Dia tetap boleh menyertai uh, Aktiviti sukan uh, Tetapi macam Sukan tertentu lah Contohnya macam lontar peluru ha, Dari situ Daripada uh, tubuh badan yang Sasa itu ha, Ataupun kita katanya semangat itu Dapat membantu uh, Menyumbangkan mata ataupun markah Dalam sukan tersebut Okey maknanya kita tak boleh menilai daripada satu jenis ataupun satu susuk tubuh sama ada dia berlebihan berat badan itu tidak bermakna dia lemah atau tidak tidak aktif dalam sesuatu sukan, itu tidak manakala pelajar yang contoh kalau berbadan kurus ke kurang berat badan itu tidak semestinya juga dia lemah dalam sesuatu aktiviti fizikal uh, juga lah uh, itu semua bergantung pada uh, keyakinan ataupun uh, semangat pelajar-pelajar tersebut untuk menyertai sesuatu aktiviti di sekolah. Jadi sebagai seorang cikgu uh, kita juga cenderung untuk memberi semangat kepada pelajar-pelajar inilah untuk kita uh, push uh, mereka untuk menyertai sesuatu aktiviti atau program-program di sekolah. Hmm, faham. Okey, soalan pertama yang berkaitan fizikal sudah selesai. Kita lanjutkan kepada persoalan yang kedua berkaitan dengan perkembangan dari segi kognitif. Kognitif ni merujuk pada perkembangan ataupun kepayahan mereka untuk berfikir. Okey, Soalan-soalan yang akan diutarakan adalah Bagaimana cikgu melihat Murid-murid uh, yang cikgu ajar ni uh -huh. Cara kupayan mereka berfikir Sebagai contoh Dalam kelas cikgu mengajar betul uh -huh. okay. Dari situ cikgu dapat lihat Ada murid yang cara berfikir dia begini Ada cara fikir dia begini uh, Berbagai murid ada cara berfikir yang berbeza uh -huh. Jadi dari situ apakah yang cikgu dapat kata simpulkan lah kenapa kenapa murid-murid ni ada cara berfikir yang berbeza. ok yang pertama adalah okay, setiap individu dia cenderung untuk berfikir ataupun uh, ok lah lebih kepada cara berfikir orang itu berbeza ok berbeza cara dia orang menerima, cara dia orang memanipulasikan maklumat tersebut, menerima maklumat tersebut adalah berbeza. Okey, tahap untuk mereka menguasai sesuatu dalam waktu tertentu juga adalah berbeza. Andai kata pelajar tahun 1, bila mereka masuk, kita dah boleh lihat okey, pencapaian dia orang aa, ataupun macam mana mereka berinteraksi Ataupun aa, Menyuaikan diri Dalam kelas sewaktu Mereka mula belajar okay. Contoh aa, Dalam tempoh beberapa bulan pertama okay, Kita akan mengajar mereka Sesuatu yang asas <coughs> Bila asas ini biasanya Perkara yang mudah aa, Yang basic, yang asas lah Untuk mereka kuasai okay. Tetapi setiap pelajar itu atau setiap murid itu dapat menguasai dalam uh, pen, uh, apa ni macam mana kita nak kata tahap yang berbeza okey contoh murid A dengan murid B okey mereka pantas dalam uh, menerima sesuatu informasi ataupun mudah menghafal apa yang dia belajar hmm. tapi murid B dan C adalah dalam keadaan menerima pembelajaran pembelajaran itu tahap sederhana manakala murid yang di dengan I ini pula uh, dia lemah lemah untuk uh, apa ni menangkaplah apa yang dipelajar sepanjang kelas tersebut maknanya tahap penerimaan uh, informasi ataupun pembelajaran mereka ini adalah berbeza itu tidak bermakna mereka semua ataupun bud ataupun budak yang lemah itu tidak boleh belajar. Mereka boleh cuma mereka memerlukan masa dan bimbingan lebih daripada guru. Hmm, contoh. Saya faham. Okay, Kes persoalan saya berkaitan dengan kumpulan yang berfikir ni, oh. Jika seseorang murid itu tidak faham apa yang dipelajari, heeh. Hmm. dan dia bertanyakan soalan tersebut kepada cikgu okay. Adakah cikgu akan Membantu dia Dengan Walaupun dia bertanya Dengan berulang ulang kali Tapi cikgu sering membantu Cikgu akan membantu juga Ataupun Cikgu akan biarkan sahaja Murid tersebut Okey Ya Sudah so tentu cikgu Kena bantu Okey Sampai kalau boleh Mereka dapat Okey Terutamanya Perkara asas selagi mereka tak menguasai perkara asas ni macam mana mereka nak meneruskan kepada topik yang seterusnya jadi sebab sebab untuk melengkapkan perkara ini memang cikgu-cikgu terpaksa ataupun memang aa, wajiblah kita katakan aa, perlu aa, membantu dan membimbing pelajar yang lemah sehingga mereka menguasai perkara-perkara asas tersebut okey okay. Okay, kita ke seterusnya berkaitan dengan perkembangan dari segi emosi. Okay, persoalannya, apakah yang cikgu dapat lihat perkembangan dari segi emosi murid-murid sebagai contoh murid tahun satu, emosi dia macam mana, macam mana, uh -huh. tapi tahun satu dua tiga lah, kalau <coughs> kata mendengar rendah, untuk mendengar atas ni ataupun tahap 2 ni empat jam 4 5 6 ni dia punya tahap emosi macam mana okay. baiklah untuk penguasaan emosi tahap 1 dan tahap 2 sangat berbeza okey tahap 1 penguasaan emosinya adalah kita kata baru dia baru mencenderungkan diri ke dalam persekolahan jadi mereka biasanya lebih kepada semangat untuk belajar Okay Akan tetapi walaupun mereka semangat Setiap pelajar itu mempunyai emosi yang berbeza lah Dalam mereka mengadaptasi kan Waktu persekolahan tu terutamanya Waktu permulaan sekolah Haa Daripada waktu permulaan tu kita dapat lihat lah Ada pelajar yang takut, yang gembira, yang bersemangat Manakala untuk pelajar tahap 2 Mereka dah rasa mereka besar Mereka dah bertahun di sekolah Jadi biasanya mereka dah mula sama ada rasa bersantai Lepas tu dah sudah berkenalan dengan pelbagai kawan Jadi biasanya mereka dah macam mana kita nak kata dah membiasakan dirilah dengan persekolahan. Jadi uh, untuk pelajar tahap 2 ini biasanya a uh, cikgu-cikgu pun akan dari sudut pem, uh, sudut pembelajaran cik dengan kokurikulum. Okey. A uh, cikgu-cikgu akan push mereka untuk menyertai program-program uh, untuk mereka lebih aktif. Okey uh, Supaya uh, contoh masuk debat ke Atau masuk sukan bola Hoki ha, Untuk mereka lebih aktif uh, Jadi kat situ Emosi mereka dapat dikeluarkan dengan Menyertai sesuatu program yang boleh memberikan mereka semangat lagi untuk uh, uh, Ke sekolah inilah Okay Alright Okay Terima kasih untuk penjelasan Persoalan so, saya Apakah pendekatan yang cikgu lakukan Untuk membantu pelajar yang mengalami Masalah tekanan emosi di sekolah Okey Untuk pelajar yang mengalami uh, Tekanan emosi di sekolah ini Biasanya <coughs> Kami sebagai seorang guru Ataupun para-para guru di sekolah uh, Andai kata uh, pelajar tersebut Bukanlah apa ni pelajar yang di bawah guru kelas contoh saya bukan guru kelas pelajar tersebut biasanya saya akan uh, bertanya lah uh, apa keadaan dia tapi secara privacy okay saya akan panggil dia ke uh, tepi okay bertanya apa keadaan dia itu sebenarnya bergantung juga pada pelajar. Ada pelajar yang sanggup untuk membuka cerita, meluahkan kepada guru, tapi ada pelajar yang akan menyimpan juga. Jadi biasanya tindakan uh, tindakan ini kita akan teruskan. <coughs> Okey, biasanya jika pelajar yang tidak mahu men apa ni <coughs> menceritakan masalah mereka ini, kami akan memberi uh, apa ni tanggungjawab ini kepada guru kelas. Hmm. Okey, sebab guru kelas ada apa ni ada jalan ataupun ada perhubungan yang boleh membincangkan perkara-perkara ini dengan ibu bapa mereka. Okey. Alright. Jika uh, perkara ini macam uh, masalah yang dihadapi uh, ataupun emosi pelajar itu sebenarnya adalah memberi tekanan yang sangat besar Memberi impak yang besar kepada pelajar tersebut Kami akan melibatkan kaunseling di sekolah hmm. Okey Melibatkan kaunseling uh, Melibatkan uh, Jika masih teruk Kita akan melibatkan para pentadbir hmm. Dan juga akan membawa ibu bapa ke sekolah Untuk membincangkanlah kaedah-kaedah Untuk membantu pelajar tersebut hmm. Okey uh, Itu adalah salah satu cara lah. Okey Terima kasih Baiklah seterusnya saya ingin bertanyakan berdasarkan perkembangan dari segi fizikal, kognitif dan emosi tadi, apakah punca utama pelajar untuk belajar di dalam kelas atau dalam kata lain untuk mendapatkan suatu input pembelajaran maksud saya dari segi fizikal, mental dan emosi yang manakah yang paling cenderung dalam mengganggu pelajar untuk belajar di dalam kelas. Okey. Ah, uh, dia punya kata kunci mengganggu belajar. Okey. Perkara pertama yang paling mengganggu a uh, pelajar dalam kelas. Okey, untuk belajar dalam kelas adalah bagi saya emosi. Emosi. Okey. Fizikal sekurang-kurangnya kita boleh lihat. Okey. Kita boleh lihat Tapi emosi ini adalah tersembunyi Kita tak tahu aa, Apa yang dialami pelajar sama ada di rumah Atau di sekolah Sebab walaupun sebagai seorang guru Walaupun kami ada guru-guru bertugas Tak sepenuhnya atau seratus-peratus Keadaan yang kami boleh memantau Setiap pelajar tersebut aa, Jadi ada kalanya Aa, sesuatu keadaan itu berada di luar kawalan guru-guru. Okey, pelajar pun macam kita tahu lebih ramai daripada guru. Okey, jadi bila berlakunya sesuatu dan menyebabkan terganggunya emosi seorang pelajar itu, aa, perkara itu boleh menyebabkan berlakunya gangguan terhadap pembelajaran. Aa, kalau gangguan secara fizikal biasanya kita boleh lihat. Okey, kita boleh lihat, kita boleh bantu pelajar tersebut secara terus. Okey, tetapi emosi ini agak tersembunyi melainkan pelajar itu sendiri memberitahu cikgu apa yang dialaminya. Okay. Ha, uh, andai kata pelajar itu berdiam diri, uh, itu susah. Okey. Okey, dan soalan yang terakhir. Okey. Bagaimana cikgu mengatasi masalah tersebut iaitu untuk membantu murid yang Mengenai masalah belajar tadi Dalam memahami suatu topik yang dipelajari Okey Kalau uh, Maksud Adik uh, uh, Apa ni Mengatasi masalah tersebut Untuk membantu murid menguasai sesuatu Topik kan hmm. uh, Tapi dia lebih kepada Emosi ataupun subjek yang dipelajari uh, Bebas uh, Bebas Ya bebas Maksudnya di sini um, Okey Katakan seorang pelajar tu mempunyai masalah belajar okay. Macam mana cikgu Mengatasi masalah tersebut Okey Kalau macam tu saya bagi Dua jawapan lah Dari segi emosi Dan yang juga Pembelajaran dia sendirilah Okey Kalau dari segi emosi Biasanya Kami akan uh, Cuba Memujuk pelajar Okey Memujuk pelajar Ataupun Kita cuba Cara yang baik Untuk uh, Mendekatkan pelajar Kepada Uh, membantu mereka menarik minat mereka untuk teruskan pembelajaran di dalam kelas. Okey, ada kata mereka tengah bersedik ke biasanya memang agak sukar untuk kita kawal sebab kita pun fahamkan emosi murid-murid ini pun kadang-kadang pelbagai. Uh, ada yang serius ada yang kadang-kadang mereka uh, macam bermain saja walaupun begitu kita sebagai guru perlu juga ambil tindakan. Okey. dari segi pelan pembelajaran pula, anda kata kita nak menarik minat seseorang pelajar itu, biasanya kita akan menghasilkan sesuatu pembelajaran yang kreatif. Okey, kita akan masukkan BBM, ABM yang menarik minat pelajar. Contoh yang sekolah rendah ni Pelajar lebih suka Aktiviti-aktiviti yang menarik Yang boleh membuatkan Boleh membuatkan Satu kelas itu berinteraksi Sesama mereka lah okay, Contoh pelajar kata Dalam satu topik tu Kita boleh Melibatkan pelbagai pelajar Untuk join dalam Ha, pembelajaran tersebut Maknanya ada interaksi dua hala Antara pelajar dan guru ha, Okey, begitu Selain tu hmm. nah, Macam masih jaga yang BBM tu Ada juga ke yang Ataupun permainan online ke Ya yeah. Atau slide oh, Macam ada. tu ha, ha. Kalau BBM ni kita berbagai Kita ada kemudahan manual Maknanya kita menghasilkan sendiri BBM dan ABM tersebut hmm. Ataupun secara teknologi Teknologi maknanya kita menggunakan laptop Kita menggunakan LCD Teknologi internet Itu semua kita gunakan Jadi kita sediakan bahan Kalau menggunakan teknologi kita akan menggunakan secara online lah. Kita gunakan website-website website tertentu Untuk menghasilkan games Ataupun Uh, apa-apa uh, yang menarik perhatian uh, online sekarang ni memang berbagai jadi kita just cari uh, dan kita gunakan Okay. Hmm. kalau ADM yang kita hasilkan secara manual kita buatlah sesuatu yang kreatif yang boleh menarik perhatian kita print out apa yang tu kita, apa yang kita nak gunakan uh, itulah salah satu caranya Okay. <coughs> Saya rasa itu saja temu buat kita pada hari ini. Uh -huh. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada cikgu kerana sudi luangkan masa bersama saya pada hari ini untuk membantu saya menyelesaikan sesi temu buat pada hari ini. Okey. Terima kasih. Sekian. Terima kasih. Alright.